Sementara itu, isu pemilikan akaun TikTok oleh pengguna berusia bawah 13 tahun akan dibincang Kementerian Pendidikan dan Kementerian Komunikasi. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata pihaknya perlu memohon penyelarasan daripada Kementerian Komunikasi sebelum sebarang garis panduan berkenaan perkara itu dikeluarkan. Itu kita minta nanti penyelarasan daripada Menteri Komunikasi lah, sebab saya ingat saya perlukan juga dapat maklumat penuh daripada beliau dan pedoman daripada beliau supaya kita pun boleh tengok apa kesan dan impak dia kepada anak-anak kita lah. Dan saya pasti ada garis panduan yang perlu dipatuhi bagi memastikan maknanya kawalan itu berlaku khususnya daripada ibu bapa.